Saya sakit 4 tahun. Okay, sakit tu sebelum tu sakit apa yang dialami oleh Jerijah? Sakit lutut. Sakit lutut. Saya loyer-loyer. Makan. Cek wajah tak apa? Minum air. Minum air 3 hari. Saya muntah. Muntah tu, apa yang dimuntah? Saya muntah keluar. Dua kali. Apa yang dimuntah? Saya muntah tu keluar. Macam jebak tu, ada adalah kaki dia. Apa namanya? Kata. Okay, selepas minum 3 hari. 3 hari minum air. Aisel. Alhamdulillah. Saya berjalan. Maya berdiri. Pagi-pagi terima kasih. Jalan dengan rumah. Ya, anak buah ni ajak mama main naik motor. Mama tak boleh jalan lah di rumah. Takut mama nasihat. Beda. Cuba lah makan lah takut. Okey, baik. Terima kasih kita ucapkan kepada Tia Boleh Jal binti Yasin di atas pengurusan beliau sebutan